Beliau dilahirkan di rumah orang-orang yang berilmu. Bapak beliau adalah seorang ulama besar di zamannya. Kakek beliau juga Sulaiman adalah seorang ulama besar di zamannya. Dan beliau belajar kepada orang tua beliau, Abdul Wahab. Beliau belajar kepada orang tua beliau, Abdul Wahab. Jadi salahlah tuduhan-tuduhan orang yang mengatakan kalau beliau itu tidak punya guru. Banyak orang yang mengatakan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab itu tidak memiliki guru. Dia belajar secara otodidak. Ini pemahaman yang keliru. Ini informasi yang keliru yang mereka dapatkan. Dan ini disebarkan oleh orang-orang yang hasad kepada dakwahnya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Beliau belajar kepada orang tuanya. Disebutkan di dalam sejarah-sejarah beliau, di dalam tarikh beliau, para penulis-penulis yang menjelaskan tentang biografi beliau. Hafizul Quran qabla bulughil ashirah. Beliau menghafal Al-Quran, menyelesaikan hafal Al-Qurannya itu sebelum usia beliau sampai 10 tahun. Masya Allah, bayangkan. Sebelum usia beliau 10 tahun, beliau sudah menghafal firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliau sudah menghafal Al-Quran 30 juz. Wa qara'a ala abihi al-fiqh. Beliau belajar kepada ayahnya Abdul Wahab, Syekh Abdul Wahab, tentang masalah fikih Hambali. Beliau belajar fikih kepada ayahnya, dan ayahnya itu termasuk guru beliau. Wa kana dakiyan katsiral mutala'ah. Dan beliau adalah orang yang cerdas. Dan ayah beliau sendiri mengakui kalau beliau itu, Syekh Muhammad ini, adalah orang yang cerdas. Beliau rajin memutola'ah pelajaran-pelajarannya, mengulang-ulang pelajarannya. Dan ini menunjukkan, ikhwani fiddin wa akhwati fillah rahimani wa rahimakumullah, bahwa Syekh Muhammad bin Abdul Wahab memiliki guru. Guru yang pertama itu adalah ayah kandungnya sendiri. Dan ayah kandungnya bukanlah orang yang biasa, tapi adalah salah seorang ulama madhab Hambali pada saat itu. Dan kakek beliau juga salah seorang ulama madhab Hambali. Jadi beliau itu dilahirkan di tengah keluarga orang-orang yang berilmu. Masya Allah, luar biasa sekali. Luar biasa sekali. Ketika usia beliau, ini untuk menjelaskan kekeliruan orang-orang yang mengatakan bahwa beliau tidak memiliki guru. Jadi guru beliau yang pertama sekali itu adalah ayah beliau, Syekh Abdul Wahab. Ketika usia beliau 12 tahun, yaitu usia beliau baligh pada saat itu 12 tahun atau sekitar 13 tahun, maka beliau berangkat haji. Dan ini adalah perjalanan beliau pertama sekali. Beliau berangkat haji ke Makkah, kemudian beliau singgah ke kota Madinah. Dan beliau menetap selama 2 bulan di kota Madinah. Artinya beliau tidak kembali pulang ke Uyainah. Beliau tidak pulang langsung. Beliau tetap tinggal di kota Madinah itu selama 2 bulan. Nah, di Madinah tersebut beliau belajar di majelis-majelisnya para ulama. Dan ada 2 orang yang menjadi guru yang benar-benar mempengaruhi diri beliau. Dan kedua orang ini adalah seorang ulama besar di zamannya. Yang pertama adalah Syekh Abdullah bin Ibrahim As-Saif, dan yang kedua adalah Syekh Muhammad bin Hayat As-Sindi. 2 orang ini adalah ulama besar di zamannya. Syekh Muhammad bin Hayat As-Sindi ini adalah ulama muhaddits. Beliau pakar dalam masalah hadis. Dan beliau juga pakar dalam masalah madhab Hambali. Demikian juga Syekh Abdullah bin Ibrahim. Beliau adalah ulama besar di zamannya. Dan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab belajar kepada kedua orang ini. Selain dari ulama-ulama yang lain, Syekh Muhammad bin Abdul Wahab juga belajar kepada kedua orang ini. Dan kedua orang ini benar-benar mempengaruhi diri beliau. Kedua orang ini benar-benar membenci perkara-perkara bid'ah, membenci ta'assub kepada madhab-madhab tertentu meskipun mereka berada di satu madhab. Namun kedua para ulama ini membenci untuk ta'assub atau fanatik kepada madhab-madhab
tertentu. Selain dua ulama ini, banyak ulama-ulama yang lain yang beliau belajar kepada mereka. Kemudian, harhala Syekh ila Makkah wal Madinah wal Basrah ghairu marrah talaban lil ilmi. Beliau selain di kota Makkah, selain di kota Madinah, beliau juga belajar ke tempat-tempat yang lainnya. Beliau juga berjalan ke Basrah, beliau juga berjalan ke tempat-tempat yang lainnya. Dan itu beliau lakukan bukan hanya sekali, tapi berulang-ulang beliau lakukan. Dan tujuan beliau itu berjalan adalah untuk menuntut ilmu syar'i, bukan yang lain. Menuntut ilmu syar'i kepada para ulama-ulama yang ada di tempat tersebut. Jadi batillah orang-orang yang menuduh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ini adalah orang yang tidak punya guru. Kalau seandainya mereka adalah orang-orang yang tidak punya hasad di hatinya dan kepengen mencari ilmu, kepengen mencari informasi yang benar, maka silahkan mereka merujuk kepada kitab-kitab tarikh yang benar-benar informasinya bisa dipertanggungjawabkan. Informasinya benar-benar valid. Karena berapa banyak kitab-kitab sejarah atau kitab-kitab tarikh yang informasinya tidak benar, yang berasal dari orang-orang yang dengki, berasal dari orang-orang yang hasad, sehingga ya sampai sekarang kita mendengar ada istilah Wahabiyah. Wahabiyah yang disematkan kepada Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Ini akibat kebencian dakwah yang menyelisihi dakwah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala.